Setiap hari, orang bangun, pergi kerja, melintas lalu parit terbuka, vandalisme, makan malam, tidur dan mati akhirnya. Tetapi CitiAction Hero berbeza. Mereka mencari situasi yang boleh diperbaiki. Mengesan larva nyamuk. Sampah yang tidak dikutip. Pipe-pipe bocor. Pokok tumbang. Meletak kereta secara haram. Dengan dua klik CitiAct App, anda boleh menghantar gambar dan maklumat situasi. CitiAction Heroes kini berpeluang memenangi telefon bimbit Huawei dan hadiah-hadiah lain. Hadiah bernilai RM100,000. Layari www.citysense.com dan muat turun CitiAct App dan jadilah CitiAction Hero.